Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi syurli sodri wa yasirli amri wa hlul uhdata milisani ya fahu qawli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Okay, I want to highlight. We have discussed on the displacement, right? The support displacement in the truss, in the previous session, right? So for this 1 hour session, I want to continue the previous one, the previous hari apa ya? Hari malam, 26 tu, malam tu. Okay, so okay, I'm taking the same example, this one. Okay, this is the same truss like what we have discussed in group 7N, yeah? 7N, tak apa. So, based on this, we just change feet to meter, right? Feet to meter. Okay, we just change this to meter. So, remember that in this diagram, so all the info, including node number, element number, DOF, okay, DOF, okay, label the DOF in unconscious system first. So 1 and 2 ada dekat sini because there's no support. And 2, 3, 4 ada support, right? Ada support. So this is unconstrained. Unconstrained. So from this we can classify that in unconstrained and constrained, there are two degree of freedom in unconstrained represent two unknown displacement. And in constrained system, there are 6 degree of freedom. Okay, 6 degree of freedom represent 6 unknown reaction. Unknown reaction. Okay, unknown reaction. So, based on this, we have determined K1, K2, K3. K1, K2, K3. So this is K1. Ini K1. And then K2, this is K2. So if you have question, tak faham yang ni, tolong inform ya. So I believe semua orang dah boleh faham how we get this K1, K2 and K3. So saya just copy balik je that info. Alright, so based on the question yang question asal ni, dia nak cari member forces. Member forces. Okay, so basically kalau soalan tu trust after kita dah calculate the unknown displacement, because unknown displacement is the compulsory in order for us to continue to calculate the reaction at the support as well as member forces. So kita nak tengok how we determine the
displacement whenever we have the effect of temperature changes. Temperature changes. So we have determined this, and we establish the stiffness equation yang ni. We get this one. This is without the effect of settlement. This is without the effect of settlement. Okay. So this is Q, stiffness equation is equal to KD. KD. Yang ni, this is without effect, without any effect. Without any effect. Without any effect. Without any effect, we only use Q is equal to KD. This is the stiffness equation. The stiffness equation, so we find the value 1, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 2. Okay, we find the value from K1, K2, K3. K1, K2, K3. Remember K1, K2, K3 ini. The label tu in the K1, K2, K3 is actually the position in the structure stiffness matrix. However, in the structure stiffness matrix, we don't need to determine to write all K in the Q is equal to KD ni in this equation. So kita tulis macam ni je. So yang ni without any effect. Okay, yang last kelas tu saya repeat balik sikit about the settlement. Settlement, bila ada settlement. Bila ada settlement. Okay, consider support settlement at node 3. Consider support settlement at node 3. Bila kita consider the support settlement, apa yang akan ubah yang belakang? Okay, considering support settlement. Considering support settlement at node number 3. Node number 3, 30mm downward. So, apa yang akan ubah? So, dia akan ubah yang belakang ni. Kita masih lagi pakai this equation. Tapi dia ada additional yang kita kena consider. Ada additional yang kena consider. Yang ni kena plus dengan, okay, we must identify at node number 3, at node number 3 apa label DOF kita? At node number 3, at node number 3 label DOF kita is at node number 3. At node number 3 label for the vertical. Okay, the vertical, the degree of freedom is 6. 6 means that we have to put D6 is equal to negative 0.03. So kat sini kita kena consider at 6 it is equal to 0.03. So bila kita nak kali dengan 6, position 6 dekat displacement tu, yang kita kena consider dalam ni adalah 6-1 dengan 6-2. Tadi kan 1-1, 1-2 kan. So we have to consider the value of K at position number 6. Sebab at position number 6, sebab kita dah identify kat sini number 6. Position number 6 ni. Position number 6. So we have to identify the K value at node number 6. It is 1-6 dengan 2-6. Okay, the 6-1 dengan 6-2. So 1-6 ya, 1-6 from this we identify 1-6. So yang ni 1-2-5-6. 1-2-5-6 and then 1-2-7-8. Okay, 1-2-5-6 means 6-1 kita pakai yang ni 0. 6-2 is negative 0.025. So value ni kita kena pindahkan ke dalam ni, ke sini. For the support settlement for the support settlement. Ini kita revise balik for the support settlement.
For the support settlement, so we have to add with, okay, sini value dia 6, 1 6, ya, 1661 sama, it is 0 0 dengan 2 6 is 2 6 is 0.- sini negative 0.025. Okay, kali dengan D6 tu. Kali dengan D6, D6 is negative 0.03. So of course ini akan ada AE lah. AE. So ini yang ni the different, eh, this is the different with and without considering support settlement. Ini support settlement. Okay, so support settlement, yeah, this is how we consider. So value yang kat situ, okay, kalau yang ni value this is 1, this is 2 and 6. Okay, so 1 tu kena kali dengan D1, 2 kena kali dengan D2, 6 kena kali dengan D6. Because yang ni D6. This is D6. Because anode number 3 ni, anode number 3 ni yang ni apa dia? Yang ni D6. D6. Okay, D6. So this is how we consider the support settlement in the trust. Okay, now we want to consider, okay, yang ni I don't want to show to you how we solve this. So this is just mathematical. I have shown to you previously. So kita nak tengok on the effect of temperature changes. Okay, consider temperature changes, eh. Consider temperature changes pula. Consider temperature changes. When we need to consider the effect of fabrication error and temperature changes ni, we have to have this equation. Q is equal to KD plus Q naught. Okay, ni formula, eh. This is the formula. This is the new, this is the stiffness equation. Okay, so basically this is original formula. It is just like before this Q naught ni 0 because there's no effect of temperature and fabrication error. So dia 0, so kita tak tulis pun. So jadilah dia Q is equal to KD. So now when we want to consider the temperature changes and fabrication error, dia sama juga macam kita dah pernah belajar konsep before this deflection, kan. Deflection tu dia ada formula. Formula, we can calculate deflection due to external loading only. Okay, and we can calculate deflection due to fabrication error. We can also calculate deflection due to temperature changes. Okay, it can be combination of all. It can be either one of these. Okay, so in thrust analysis under stiffness method, Q naught kalau dia untuk thrust analysis, Q naught basically come from the temperature changes or fabrication error or combination. Okay, jalan-jalan ada bagi combination, sometimes dia bagi either one je, kan. Okay, sebab apa Q naught ni is actually, kita tengok definition, Q ni apa? Q ni is nodal force. Q is, nama dia lah nodal force. Nodal force ni makna dia force that is subjected directly to the nodes, nodal forces. So Q1, Q2, Q sampai Q8 tu, kan, dekat node XY tu Q nodal forces. Lepas tu ada D ni apa? D ni nodal displacement. Sama juga konsep dia, dekat setiap node akan ada displacement D1 sampai D8 dalam discretion. Discretion ada 8, kan. Okey, yang ni yang paling basic. And then ada satu lagi nama dia Q0. Q0 ni, what is Q0? Q0 is actually nama dia equivalent nodal forces. Okey, sama juga masih nodal forces, tapi kita letak equivalent dekat depan tu, equivalent nodal forces. And effect of temperature changes
and fabrication error ni kalau ada dalam soalan dia akan sebut member or element. Element element 1, element number 1 is fabricated. Is fabricated. Dia sebut member, dia tak kata not. So effect of temperature changes dengan fabrication error ni, logik macam tu lah kan. Takkan join tu je kan. Dia mesti for member. So dia masuk under member under member load, loading member yang ada effect. Okay, so effect ni akan contribute to the displacement, to the reaction, to the member force. So all the member load ni, kalau dalam, kenapa saya kata member load? Sebab dah, nanti dalam beam kita akan jumpa Q naught yang come from the load. Okay, come from the external load macam UDL, triangular load semua tu. Okay, yang ni bila ada effect ni, dia akan sebut macam ni, member 2, member 2 has temperature increase. Dia tak kata not. Takkan tak logik bila not je yang ada effect, dia mesti paling kurang member. Tapi in reality kalau dia akan affect semua member, tapi for the analysis purpose, memang normally kita akan pick up mana-mana element lah untuk bagi effect ni. Okay. So dia kata member 1 has temperature increase. Or temperature decrease, or member 3 is fabricated 20 mm shorter than its original length. Yang tu semua bila disebut word member tu, dia dia sebenarnya dah masuk kategori equivalent nodal forces. Maksudnya force tak boleh ada member. Member tak boleh ada force. Member tak boleh ada force. Yang akan ambil that force tu is nodes. At nodes. Jadi it is called as equivalent nodal forces sebab kita nak, kita akan distribute the forces equivalently. Kita akan distribute the forces equivalently. That is why nama dia equivalent nodal forces. Kenapa kita tak boleh kata equal? Equal tu kalau dia dekat center, equal lah bahagi dua kan. Kalau UDL dia simet, UDL boleh bagi dua lah. Sebab dia equal. But kalau yang UDL kan, triangular load, kita tak boleh bahagi dua je kan. Dia kena distribute equivalently. That's why ada yang ada different formula kalau untuk triangular load. And kalau kalau point load tu, and not at the middle point load kan. Kita refer back to appendix. Yang ni dah pernah buat masa diploma under fixed end moment. Okay, jadi kalau untuk yang tu untuk loading yang kita nampak, yang kita nampak direct loading tu kan. Yang ni temperature changes and fabrication error ni, dia akan sebut dalam soalan macam ni. Contoh soalan, example kalau dia fabrication error, contoh. Okay, dia akan kata member 1 fabricated 20 mm longer than its original length. Okay, yang ni fabrication error. So bila kita nak contribute fabrication error ni, okay, kita kena ingat kita kena Q naught ni apa dia? Q naught pula, what does it mean? Q naught ni dia ada satu untuk structure dan untuk element. Okay, Q naught untuk structure, kita pakai Q besar, Q capital, Q naught. Ada satu lagi Q kecil. Kenapa ada Q kecil, Q besar ni? Saya nak bezakan untuk element dan untuk structures. Tapi untuk Q kecil ni, dia ada level 1, 2, 3 lah. Dia akan refer back to the member dalam ni. Kalau member dalam ni ada 1, 2, 3, Q pun akan jadi Q not 1, Q not 2, Q not 3. Ataupun Q 1 not, Q 2 not, Q 3 not. Tak kisahlah label macam mana pun. Pun kan. Okay, jadi Q ni, yang ni nama dia equivalent nodal forces. Ini nama dia equivalent nodal forces. Okay, Q not kecil ni, okay, contoh Q not 1. Q not 1. Saya tulis kecil sebab saya nak bezakan. Okay, Q not 1 ni apa dia? Q not 1 ni, nak tukar besar juga. Okay, dah. Okay, Q not 1 ni is equivalent. So, bila kita pakai simbol kecil, automatik kita kena understand that Q kecil ni is the symbol for the element. Okay, for the element. So, it is equivalent element.
nodal force. Nodal force. Lepas tu ada Q not 2. Q not 2. Q kecil eh. Q kecil. Q kecil. This is for... Okay, ha, sama dengan atas lah. Ha, ni sama dengan atas. Saya tulis atas je lah. Ha, ni sama dengan atas. Q not 2. Lepas tu ada Q not 3. Q not 3. Ha, so, ha, ni forces lah. Okay, so Q not ni. Q not ni equivalent nodal forces. Q, lepas tu dia ada Q kecil. Q not 1, Q not 2, Q not 3. 1, 2, 3 ni member dia. Member. So, what is Q not? Q not ni. Q not, Q besar eh. Q not is equal to 3-3 ni. Tambah. Hasil tambah 3-3 ni. Hasil tambah 3-3 ni. Okay, so yang ni jadi tambah. Yang ni jadi tambah. Konsep. Konsep ni kita apply juga untuk beam nanti. Okay. Okay, kita tengok contoh satu ni fabrication error. Fabrication error. Okay. Fabrication error. Bila ada effect of temperature changes and fabrication error in the question. So, we need to consider this equation. This equation. Yo. Okay, we need to consider this equation. Tambah Q naught tu. So, what is Q naught? Q naught is called as equivalent nodal forces. So, what is equivalent nodal forces? Means that member yang ada any effect. Okay, member yang ada any effect including temperature changes, fabrication error as well as loading. Eh, loading, kita kena distribute. Because member cannot carry load, we have to distribute to the nodes. We have to distribute to the nodes. Then, and lastly, dia akan pergi kepada support. Eh, dia akan pergi kepada support. Okay, Q naught dan dengan Q naught, Q besar tu, Q capital dengan Q naught, Q kecil ni, different dia is satu ada word element. So, nampak dia Q kecil is that is for element. Q naught kecil for element eh, for element. So, how to determine the Q naught? Q naught ni is for all lah, means tadi kalau Q yang nodal forces ni kalau ada Q1 sampai Q8, Q naught pun akan ada 8 value. Akan ada 8 value. 1 until 8 Q naught. Okay, ha. So Q for element, Q for element pula, Q not 1, Q not 2, Q not 3 ni, Q for element, dia akan ikut konsep element. Konsep element is dekat K ni. Dekat K dia ada sebab element the characteristic dia ada 2 node and each node ada 2 degree of freedom, so dia akan ada 4 ni. Dia akan follow label ni, dia akan ada 4. 4 values. Okay, 4 values. So, Q kecil eh. Q kecil ada 4 value eh, sebab dia dia 4 element. Dia sama label dengan K. Okay. Sama label dengan K. Let's say yang ni tadi member 1 fabricator. Tu lah member 1. So kita calculate the value for Q1 not. Sebab dia member 1. Okay. Q1 not ni. Q1 not ni. Remember that dia ada, dia akan ada value in matrix. Dia akan ada value in matrix. Okay, yang value tu susunan dia sama macam kita susun K tu. Dia punya degree of freedom tu. Okay, so kita akan kena kali dengan, kita akan kena kali dengan, boleh ambil sini kot sekejap eh. Kalau Q kecil tak ada node member force eh. Q kecil tak ada node member force. Yang ni, Allah tak boleh delete ni. Yang ni tak boleh delete. Dia element kan, element ada 4 je lah. For Q kecil ya. For Q kecil dia akan ada 4 only. 4 only.
Singapore only. Delete. Ni. Okay. Okay, for value for value, dia punya label kat luar ni akan sama dengan label K1. K1, 1, 2, 3, 4. Dia akan sama dengan label ni. Dan sama label tu. 1, 2, 3, 4. Dia sama dengan label K1. Okay, 1, 2, 3, 4. Lepas tu yang dalam ni apa? Dalam ni adalah CX, CY, negatif CX, negatif CY. Itu formula eh. CX, CY, negatif CX, negatif CY. CX, CY ya. CX, CY saya tulislah. Sekejap eh. Oh, ni CX. Ni CX, CY, negatif CX, negatif CY. Okey, tak complete lagi formula ni sebab formula ni kena ingat this is Q. Bila dia Q, dia unit dia kilonewton. CX CY ni no unit. CX CY ni no unit. So formula dia it is delta L. Delta L over L. Formula insert equation AE ni delta L sini jadi delta L L over L. So ni formula eh, this is the formula, this is the formula. Nampak kan? Okay, AE delta L over L ni formula dia. AE delta L over L. Okay, AE tu unit dia kilonewton. Delta L tadi tu, delta L the fabrication error kan? The fabrication error. Lepas tu per L. Per L. Okay, AE delta L. Kita tengok what is the value of delta L. Delta L dia kata 20 mm longer than its original length. Longer means positive lah. So delta L kita is positive. Sini kita letak 0.02. Positive. The length. Length for AB. Sorry. Length for member number 1. Length for member number 1. Member number 1, 4 dengan 4. 4, 4. 4, 4 jadi apa? 5, 6, 5, 7 ke? Ya, yeah, betul madam. 5.657. 5, 6, 5, 7. Ya, yeah, 5.657. Okay, sini. This is 5.657 kan? Okay. So CX, CY ambil balik daripada nilai CX, CY from K1 tu lah. From K1, kita tengok balik, kita tak copy tadi yang tu, sini. K1 ni. CXCY ni kan, CXCY. CXCY. So dia CX, CY. So CX, CY negatif negatif 0.707. Lepas tu yang ni pun sama. 0.07. Yang ni also positif lah. 0.07. Yang ni
5.707. Okay, so kita dapat apa? Kita dapat value in matrix kan? Kita dapat value in matrix. Kita dapat value in matrix. Sekejap, madam. Yang L tadi tu 5.657. Oh, tak, salah, salah typo eh. Okay, sekejap. Five six five seven. Okay, AE 8000 eh. AE 8000. So sini saya letak 8000. Kita pakai the value from previous one. 8000 kilonewton eh. 8000 kilonewton. Jadi kita dapat four value in matrix eh. In matrix. Okay, kita means that kita dah pecahkan. Kita dah pecahkan tadi tu, kita dah pecahkan, kita dah distribute equivalently. Equivalently, tapi in this case dia sama sebab sebab dia punya the triangular tu kan 4 dengan 4 kan. Kalau different, different value lah. So kita akan dapat 4 values. Jadi kita dah pisahkan dia, kita letak dekat DOF, DOF ada 1, 2, 3, 4, kita letakkan for each degree of freedom position tu. Okey, kira tengok jap sini dapat apa? 8000 times ni 0.02 per 5.657 kali dengan negative 0.707. Berapa ni? Is it right? 20? Ya, yeah, saya dapat negatif 20. Negatif. Betul kan tu? Ya, yeah, betul. Betul. Okay. Okay, so this is for Q1 lah. Q not 1. And then normally kalau dalam soalan tu kan memang jaranglah diberi tiga-tiga elemen pun ada efek, walaupun macam temperature changes tu kalau logiknya semua efek yang semua member akan affected kan. Tapi untuk analisis purpose memang kita akan pilih satu or dua macam tu je lah. So kat sini dia tak tak adalah value untuk Q not 2 dengan Q not 3 kan, sebabnya Q not 2 dengan Q not 3 ni jadi kosong kan. So, dia konsep dia macam ni. Tapi tak payah tulis pun tak apalah. Dia kalau Q sebab formula dia macam atas ni, ni formula dia kat atas ni kan. Jadi actually kalau setiap member ada value, kita akan dapatlah okey, yang ni kan, yang ni kalau dia jadi Q untuk element number 2, yang ni semua jadi 0 lah, 0 sebab tak ada efek-efek tu, hanya effect dekat member number 1 kan. Nah, so yang ni semua tak ada efek lah. Kosong je. Kosong. So label dia. Tengok balik label K2 1256. Label K2 1256. Okay, label K2 1256. Yang ni. Okay, sama juga dengan Q not 3. Q not 3 eh. Yang ni Q not 3 dia jadi kosong kan. So 7, 8 kot, tak silap kan, 7, 8. So actually konsep dia kalau tiga-tiga ni ada value, kita tambahlah untuk dapatkan Q not yang 8 kali yang 8 position tu. Yang 8 position tu sebab so far 1 not dia belum boleh add line dengan row kat sana kan. That's why saya buat yang ni eh. Ini dah berapa ni? Ini dah 6. So saya nak yang 8. Insert. Satu lagi. Okay. So kan yang tadi ni formula ni kan, this is the formula. Okay, this is for the formula. So kita dapat Q
in 8th position of degree of freedom. Okay, yang ni terdapat ni. So yang ni apa? Yang ni Q lah. Q, Q not tadi tu. Q not tadi ni. Jadi Q not. Q not equal to. Q not equal to. So position sini. One. Position sini. Position yang ni. Dia akan jadi. Okay. Sama macam K lah. Susunan dia in order. Susunan dia kat sini akan jadi in order. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, macam saiz kena kecil satu je. Okay. So we find one the value. Okay, the value of Q naught. Okay, in eight position. Okay. Which come from Q not 1, Q not 2 and Q not 3. So kalau 1 ni, 1 dekat atas ni, 1 dekat yang ni, tambah dengan 1 dekat sini, dekat sini, tambah 1 dekat sini. Kan lah, tambah biasa je lah. So kita dapat negative 20. Negative 20. Okay, position number 2, ni kosong, atas. Atas negative 20 juga. Negative 20. Negative 20. Lepas tu 3, 4, 20. So yang lain 0 sebab tak ada effect. So actually step ni pun tak perlu tunjuk kalau soalan tak minta. Tapi kadang-kadang soalan dia memang sengaja tanya macam ni. Establish equivalent element nodal forces and equivalent nodal forces. Maksudnya kena tunjuk. Kadang-kadang memang kami sengaja minta sebab saja nak tengok student dia faham ke tak faham. Macam mana kita nak include the effect ni kan dalam analisis. Okay, actually tak perlu tunjuk kalau tak minta sebab yang kita nak is only at position number 1 and at position number 2. Okay, yang ni lah yang 2 ni. So yang ni kita akan masukkan dalam formula. Okay, formula yang basic tadi ni. Yang ni formula, kita ambil yang basic tu. Okay. So this is the stiffness equation kan? This is the stiffness equation. Okay, so dia akan ada add Q. Q tu at position number 1 and position number 2 lah. Okay. Sini kita akan ambil nilai 2 ni lah. Yang 2 yang atas tu. Kita akan ambil nilai ni lah, nilai ni. Okay, negative 20, negative 20. Letak sini. Negative 20. 20. Okay, kalau satu je ada efek lah, kalau dua ada efek, dia lain lah nilai tu. Kan dia akan berubah lah nilai tu kan? Dia akan ubah nilai tu. Kalau dua ada efek. Kita tengok, kita nak tengok. Yang ni kan simple sangat sebab dia straightforward je. So saya tambah lagi satu eh. Saya tambah lagi satu kat sini member 1 and member 2. Saya tambah eh, and member 2. Member 2 Okay, saya tambah lagi satu eh. Tambah lagi satu, kita tengok elemen number 2. Tengok ada efek tak? Elemen number 2. Okay, elemen number 2 kita tengok. So element number 2 kalau kita include the effect dia akan dapat macam ni. Okay, yang ni. Okay, 0.025. Length dia 4 meter. The length is 4 meter.
The length is 4 meter. Length is 4 meter. Mana tadi tu? Okay, yang ni kan. So, yang ni bagi dengan length lah 4 meter tu. Okay, bagi dengan 4 meter ni. Okay, kali dengan CX, CY untuk elemen number 2. CX, CY. CX, CY for elemen number 2. Yang ni. Elemen number 2 kan? Yang ni. For elemen number 2, CX, CY dia. Elemen number 2, CX, CY. So, sini jadi kosong. CX, CY. So, negatif 1. Dengan 1. So, dengan 1. Okay, position dia 1, 2, 5, 6. 1, 2, 5, 6. Okay, this is equal to dapat apa ni? Dapat yang tu kosong kosong, yang number 2 tu 8,000 kali 0.025 bahagi dengan 4 kali dengan negatif 1. Negatif 50. So, sini dapat negatif. Negatif 50. So, bawah dapat positif 50. So, dapat tak? Betul? Skrin saya tangkut lah, medium. Tak nampak skrin. Tak nampak yang saya share ke? Sekejap, saya cek. Okay, jom. Nampak tak? Nampak skrin saya share? Nampak tak? Nampak. Tapi dia macam lag sikit. Nampak dia. Nak sing kot. Cuma dia macam lag. Oh. Dan line sama kot malam ni. Saya rasa okay, line nampak. Saya kot sebab hujan. Oh, okey, okey. Tapi nampak tak macam ni kita consider effect tu kan? Yang tadi tu Q1 knot je kan? Q1 knot je bila masuk Q2 knot ni, Q knot 2 ni kan? So dia akan ada value kat sini. So dekat position number 2 dia ada value negative 50. So yang tadi tu negative 20, so dia akan jadi negative 70 sini. Negative 70. Lepas tu dekat position number 4 tak ubah lah. 3-4 ni tak ubah. So yang ni 5-6 kan? Yang ni 5-6. Okay, so dia akan jadi macam ni lah. Macam ni. So this is how we analyze the element, the equivalent nodal forces. So step ni akan kita akan buat yang sama, except formula akan jadi different lah untuk beam nanti, untuk beam. Yang ni formula untuk fabrication error. Okay, so kita akan dapat yang ni. So dia akan ubah nilai yang ni lah. Yang belakang ni akan jadi negative 70 sini. Negative 70. Negative 70. So equation ni akan jadi. So kita akan dapat new displacement lah. Different displacement. Okay, kita akan dapat different displacement. So jadi apa tu? Negative 500. Bawa sana positif kan. Jadi negative 480 kan. Akan jadi negatif 480. Okey, dan yang tu 70 lah, jadi positif 70. Dapat macam ni. So bila kita kalikan dengan 8,000 tu, 8,000 kali dengan 0.16, kita dapat sini kita buang AE. 8,000 tu saya ambil daripada previous one eh, nilai tu. From previous example, kita dapat ni 1280. Lepas tu ini 64 dengan 241 41 kali 8,000 1928. So kita akan dapat new value lah, new displacement. Boleh bandinglah dengan jawapan yang consider and not consider the effect.
So kita calculate. Okay, put the value 1280, negative 64, negative 480, and then negative 64, and then 1928, and then 70. So kita dapat. So dapat yang ni. Dapat negatif 0.37. Dapat sama? Zero point zero two four. Okay. So kalau yang original tadi kan, original tadi ni, yang atas ni original, okay, without any effect ni, without any effect ni kan, kita akan masuk based on, kita akan masukkan nilai C negatif 500 dengan kosong. Okay, kalau nilai yang ni, boleh nampaklah ada efek tak kalau kita consider dengan tak consider tu. So yang without any effect ni terdapat satu negatif 0.39. Satu lagi kita dapat 0.013. Nampak tak ada difference? Tapi kalau tadi element 2 or element 1 only, mungkin tak nampak sangat ada efek lah. Tak nampak sangat ada efek. Okay, faham tak macam mana kita consider the support settlement, lepas tu yang ni effect of fabrication error. Kita tengok kejap lagi sikit temperature changes. So saya buat ni, saya nak tunjuk comparison ya, comparison macam mana kita nak analyze without effect, kita analyze directly like this. Okay, lepas tu kita tengok kalau settlement effect dia dekat mana. Kalau settlement, okay, settlement kat mana dia punya effect, kat belakang ni, kat bahagian belakang ni kalau settlement. Okay, kalau temperature changes, kita akan tambah Q naught, kena kira dulu ikut step ni. This is for the equivalent nodal forces and equivalent element nodal forces. Okay, so kita akan dapatkan nilai Q naught. Okay, yang kita nak consider dalam equation tu is only at 1 dengan 2 lah. 1 dengan 2, kita letak kat sini. Letak kat sini 1 and 2 tu. And then kita akan dapat the new displacement value. So bila kita compare, kita akan nampaklah effect. Jadi boleh nampaklah kalau ada effect tu kan. Di increase ke, di decrease ke, boleh bincang lah. Okay, so kadang-kadang ada soalan kan, dia suruh kita bincang, buat comparison between yang ada effect dengan tak ada effect. Kadang-kadang tak suruh kira pun. Kadang-kadang soalan ditanya, dia kata kalau consider effect of temperature changes, what happen to the displacement? So kalau you ada experience, solve sampai habis kan, sebab soalan tu mungkin tak tanya pun calculation. Dia cuma tanya in your opinion, what's the difference between displacement ni with and without considering the effect. So kalau you pernah buat sampai habis, you akan nampak lah macam mana dia contribute to the value. Kan, the changes tu macam mana kan. So you just have to discuss lah, discuss the point. Okay, so yang ni kalau temperature, kalau fabrication error. Sama juga kalau yang ni, ini temperature change, yang temperature changes. Silap eh, fabrication error dulu kita buat tadi. Fabrication error. Kejap lagi baru kita tengok temperature changes. Ni fabrication error eh. Fabrication error. Delta L tu fabrication error lah, delta L. Okay, delta L ni fabrication error eh. Bukan temperature changes. Okay, so kalau temperature changes pun sama juga. Okay, temperature changes also same. Changes
Okay, yang ni temperature changes. Okay, katalah member 3 or element number 3 has increase in temperature lah. Temperature of 50 lah. Okay, contoh kan, logik 50, 45 lah, 45 sini degree Celsius. Tak perlu nak superscript lah, saya tulis lah ya, degree Celsius. Degree Celsius ni kan, degree Celsius. So macam mana kita nak include dia dalam ni, kita akan buat balik yang ni, step yang ni tadi. Okay, step yang ni tadi kita buat balik. Okay, kita buat balik. Kita buat for element number 3 lah, Q3 not. Kita buat for element number 3. Kita tengok element number 3. Okay, element number 3. This is 3. 3 kan tadi tu, 3. So, AE alpha, yang ni dia berubah eh. Alpha. Sini. Alpha insert equation symbol. Alpha, mana alpha? Alpha sini. Alpha delta T. Alpha delta T dengan alpha delta T dengan alpha delta T dengan yang CXY tu sama juga, CXY tu kat sini kilonewton alpha delta T je kot. Okey, sebab apa alpha ni alpha per degree Celsius, delta T degree Celsius, AE ni kilonewton, tu tak ada unit. Kita check dalam buku teks ya. Check dalam buku teks. Dalam textbook. Textbook yang ni. AE, yang ni alpha, yang ni delta L, delta T. Delta T. Okay, delta T, betul lah. Okay, yang ni, kau tengok pada unit pun dah betul dah. Kau tengok pada unit kan. Kalau kita letak L, tak betul lah, ada unit meter pula kan. So kita nak Q kan. Q kecil eh, kita nak Q. So Q ni, AE unit dia kilonewton, alpha per degree Celsius, kali dengan degree Celsius, orang akan cancel, terus so tinggal E unit kilonewton, betul dah. Okay, AE 8000 alpha tu nilai dia, kita nak tengok kan alpha tu. Alpha tu dia about 10, dia belas-belas lah, tapi negatif tu, dia ada negatif 6 tu. Okey, katalah kita ambil 11.5, boleh check eh kat Google ni, kalau kita check kita akan dapat tahu lah nilai dia tu. 11.5 kali dengan 10 eksponen tu. Eksponen. Equation
So yang ni 10.5. Bukan 10. 10 kuasa negatif 6. Okey, boleh check lah value ni. Okey, dan value ni akan ikut pada material. Ikut pada material. So nilai lebih kurang macam ni lah. Okey. So alpha delta T belum kali lagi. Delta T. Ini delta T. 45 tadi tu. 45. So kalikan dengan CX, CY ni untuk elemen number 3. CX, CY for elemen number 3. Yang ni. And for elemen number 3. For elemen number 3. Saya kat sini. Elemen number 3, it is 0.6, lepas tu negatif 0.8, lepas tu dapat dia terbalik, sini dapat 0.6, negatif lah, negatif 0.6. Negatif 0.6 dengan positif 0.8. So dapat value sini lah. Value dia berapa tu? 8,000 kali dengan 11.5 eksponen negatif 6 kali 45 kali dengan 0.6. Okay. 2.484. Okay, satu lagi ni. Yang kali dengan 0.8? 3.312. 3.312. Okay. Okay, position dia 1278 kan? Elemen number 3 tu 127 dengan 8. 7 8. Yang ni dah dapat 1278 ni. 1278. So Q1, Q3 tak ada effect kan? So only Q3 lah yang ada temperature changes ni. So kita ambil balik equation ni. Okay, this is the equation. It is Q equal to Q, mana the equation? Mana, ambil balik equation ni. Yang ni. So, ubah yang kat belakang tu je lah. Okay, position 1, position 2 eh. Position 1, position 2, position 1 tu 2.484 kan? Eh, sekejap. Ada tertinggal AE ke kat sini tadi? Macam ada tertinggal AE je. 0. Kan dia ada AE kat situ kan? Dia dah masuk dah. AE kan 8,000. Dah masuk dah, Okey, okey. Okey, 2.484 dengan 3.312. Ya. Yeah. So kita dapat yang barulah. Yang baru ni lah. Okay.
dapat negatif apa tu? Negatif 502 lah kan? 502.484 dengan positif 3.1312. So kita dapat D1 and D2. Berapa nilai dia? Point 0.0113. Ada sikit changes lah sebab efek ni macam tak tinggi sangat. Mungkin due to the unit yang saya letak ni kot. Unit dia kita check balik jap. Kita check unit, kita check balik value untuk ni. Coefficient of thermal expansion, coefficient of thermal expansion, kita assume yang ni apa, aluminium ke steel, dia ada lain-lain, dia ikut material. For steel truss, coefficient of thermal expansion Celsius. Celsius 10 kuasa negatif 6. Betul? Betul dah. Lebih kuranglah value tu kan? Nampak tak? Coefficient of thermal expansion. Depend on material. So dia bagi dalam 1 Fahrenheit, 1 degree Celsius. So value dia memang around 10 to 12 macam tu. Okay. Depend on material lah. Ini carbon saya tengok. Ini carbon steel. Steel nilai dia around 12.3 steel. Ada yang sampai tapi around that lah, belas-belas macam tu. Okay, nampak tak value dia tu? Kuasa negatif, negatif 6. Jadi betul lah. Kuasa negatif 6. Betul eh? Kuasa negatif 6. So kita masukkan tadi 11.5. Depend on steel. Normally value ni given lah. Kalau dia tak bagi kan, you kena carilah. You kena cari. Kalau contoh kan, soalan tak bagi nilai, soalan tak bagi nilai alpha, you boleh cari ya, boleh Google je nilai alpha tu. Okay, kalau tahu type dia, dah boleh Google what is what's the value of alpha. So kita dapat yang ni ya. So kita tengok kalau kita consider temperature changes for element number 3 only, kita dapat yang ni. Negative 0.39 dengan 0.113. Okey, yang tadi tu kita consider fabrication error untuk dua elemen. Dua elemen terdapat negative 0.7 dengan 0.024. Ada difference kan? Ada difference. Lepas tu kalau kita tak consider without any effect, and ini dah dia. Okey, negative 0.39 dengan 0.013. Okey. So dapat displacement ni barulah boleh continue kira force. Okey, tapi yang force punya part tu tak, saya tak payah repeat kot sebab dia sama je kan. So yang akan berubah dekat D due to all effect tu, temperature changes, fabrication error and support settlement. Dah dapat D, boleh continue calculate as usual. Okey. Boleh? Dah 11 lebih dah? Ya? Boleh. Formula CX, CY, negatif CX, negatif CY tu memang formula. Memang macam ni lah. Memang formula. Dia dalam buku kan, dia tulis macam ni. Baik, doktor. Dalam buku, kita tengok formula dia.
Cuma dalam buku dia tulis Q besar. Saya tak nak pakai Q besar sebab saya tak nak you confuse antara, sebab saya kan daripada awal inform you that yang capital Q untuk capital untuk structure. Member kita pakai Q kecil. So saya tak nak confuse dengan simbol tu kan. So kita make it standard. Semua kalau ada word element je or member, kita akan semua pakai small letter. So tak kisah simbol ni, just untuk kita ya, kita kenal dia, kita kenal benda tu kan. So nak pakai simbol apa pun tak kisah. So so dia tulis macam ni lah. Tapi sama je, nampak tak ni? Yang ni sama kan, si X, si Y ni lambda X, lambda Y. Cuma cara dia tulis tu lah. So saya tetap nak pilih untuk bezakan antara equivalent nodal forces dengan equivalent element nodal forces dengan simbol capital dengan small letter. Yang tu je beza dengan contoh dalam buku lah. Dia tengok formula dia bagi kat mana. Formula. Ni form, ni bukan. Ni bukan. Nah, yang ni. Yang ni formula dia. Kan yang ni CX, C, lambda dengan C ni sama eh. Okay. Lambda dengan C ni sama. Lambda X, lambda Y, negatif lambda X, negatif lambda Y. Samalah CX, CY, negatif CX, negatif CY. Okay, data X over L sebab dia nak cancel the meter tu, meter, unit meter. Yang satu lagi tu kat depan ni kot. Satu lagi yang ni lah. Seteri yang ni. AE alpha delta T. AE alpha delta T. Sama macam kita buat tadi. Boleh? Boleh kot? Boleh. So I hope bila saya buat macam ni, you nampaklah dia punya difference. So tak ada nak pening-pening kan. Apa macam mana kita tengok comparison lah. Comparison efek-efek ni macam mana dia contribute. Kan. Okay, so the rest tu is all mathematical process. Kita akan continue solve for the unknown reaction as well as member forces using formula lah. Guna matrix multiplication. Okay, kadang-kadang soalan memang sengaja tanya pasal sampai D je. Kadang-kadang ikut pada soalan. Soalan akan ikutlah, depend on time. Kadang-kadang soalan mungkin tanya sampai D. Ada soalan yang tanya mungkin sampai K. Only K besar tu kan structure stereometric. Kadang-kadang soalan mungkin tanya sampai habis. Okay. Tapi macam inilah cara kita buat. Kita akan kita akan tulis yang important step je lah. Yang tadi yang first one saya tunjuk yang ni. Saya tunjuk yang ni full kan, yang equivalent element of the forces ni, sebab this is the first time you tengok kan. Saya tulis full daripada Q1, Q0, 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 Q0,
degree of freedom. Lepas yang second one saya tak tulis dah. Saya terus letak kat sini je. Letak je. Okay. Budak lain cakap. Ada soalan tak? Hei. Ada soalan? Tak ada, madam. Clear eh? So, masa cuti seminggu ni tak ada kelas lah. Tak ada kelas. Tapi latihan kena continue buat eh. Continue. Boleh, madam. Madam buat, nanti distribute eh. Yang ni eh. Distribute yang ni. Saya distribute to all aku yang ni. Sebab yang ni nampak komprehensif sikit lah. Sebab saya beza tunjuk satu-satu contoh tu kan. Okay. Thank you, madam. Okay, jap saya distribute. Distribute. Boleh, madam. Faham. Faham eh? So, bila dah faham konsep yang ni dekat trust, insyaAllah bila masuk BIM nanti, BIM semua case akan ada Q-note. BIM. BIM semua case akan ada Q-note. So, insyaAllah boleh buatlah kalau yang ni dah clear. Sebab dia punya beza dekat Q-note tu je. Dekat Q-note tu je. So, insyaAllah kalau yang ni you boleh faham, equivalent nodal forces and equivalent element nodal forces ni you boleh faham, insyaAllah yang beam tu jadi senang sangatlah. Cuma beam dia punya complicated part dekat beam ni dekat susunan. Dia tak macam truss. Truss ni kan bila kita produce K, nampak tak susunan dia masih cantik lah. 1, 2, 7, 8, 1, 2, 5, 6 kan, 1, 2, 3, 4 susunan ni. So dekat beam kan dia kita punya challenge kan, sebab susunan ni nanti akan jadi tak cantik macam ni kan, sebab dia punya karakteristik of beam tu. Nanti kita tengok. So kalau yang tu pun tak ada masalah, you boleh produce the stiffness matrix tu. So dan lain
memang insyaAllah boleh boleh score lah stiffness method ni. Okay, dah. Okay, tak apa. Nanti dia contribute. Nanti dia distribute. Clear semua eh? Clear, madam. Okay, madam. Yeah. Okay. So, kalau dah clear, kejap. So kita jumpa balik insya-Allah minggu lagi satu. Okey, minggu lagi satu. So nanti saya akan distribute soalan untuk exercise trust ni. Okey, so you buatlah, kena buat, of course kena buat. Kalau tak buat nanti memang nampak senang. Bila tengok saya buat tu macam senang nampak kan. Tapi kalau tak praktis dia jadi macam senang, tapi sebab dia jadi lambat sebab kita tak praktis. So nak bagi cepat tu kena always practice lah. Okay? Okay ke Taufik? Boleh tak on camera before we end the session? Okay doktor, tadi saya terkeluar. Oh, okay, okay. Tapi terkeluar lama ke? Eh tak, sekejap je. Tapi still boleh follow eh. InsyaAllah. Satu lagi saya lupa nak mention. Dalam lesson plan tu ada tulis quiz kan 6 hari bulan. Kita injak eh. Kita injak satu minggu. Kita injak satu minggu, so the following week lah. The following week sebab 6 hari bulan tu hari Ahad masih lagi minggu midterm kan. So kita akan injak satu minggu. Okay, berapa ramai yang ada? Okay, lagi. So far okay tak belajar cara ni? Boleh follow? Boleh. Yeah. Tak apa, kalau yang mana-mana yang stuck tu nanti tengok balik video. Video ni kalau you nak download, you boleh download terus kan? Dalam tempoh 20 hari you boleh download. Tapi nanti saya akan bagi link lah, saya akan bagi link Microsoft Stream tu. Sebab dia disimpan di Microsoft Stream kan? Saya akan bagi that link tu lah. Okay. Siapa ni? Berapa orang je on camera? Tengok jap yang belakang, baju putih belakang siapa nama? Baju putih? Syarabi tu. Oh, Syarabi. Ya. Syarabi, betul Farhan, betul Taufik. Bawah ni? Bawah Taufik siapa nama? Baju hitam. Syamil madam. Syamil. Ni? Sebelah Syamil? Faris Syazwan. Faris Syazwan. Sebelah Faris Syazwan? Faris madam. Faiz. Depan yes, Faiz. Apa? Isyad. Yep. Sebelah Isyad. Faris Azri. Faris Azri. Sebelah Faris Azri. Razik. Razik. Sebelah Razik. Lili. Lili. Bawah Lili. Hamizan. Hamizan. Sebelah Hamizan? Nuha. Nuha. Okey, sebelah Nuha? Syahira. Ain. Siapa? Ain eh? Saya yang... Saya tak tahu yang satu. Depan sekali. Depan tadi siapa nama? Depan siapa nama depan? Dari depan. Syahira. Syahira. Sebelah Syahira? Syamin.
apa nama sekejap? Amin, madam. Sekejap. Syamin. Syamin eh. Okay, Syamin sebelah Syamin. Alif Aiman, madam. Ya? Alif Aiman. Okay. Okay. Aiman. Okay, okay. So that's all. Kita jumpa balik nanti insyaAllah. Mana-mana yang terlepas tu boleh rewind balik video ni lah. Okay. So so hopefully everything okay. Kita jumpa balik insyaAllah the following week. So we end the session today with Tasbih Sifarah and Surah Wal'As. Okay, bye. Bye, madam. Bye. Stay safe, madam. Bye, madam. Okay, thank you, madam. Thank you, doktor. Okay, sama-sama. Thank you, doktor. Assalamualaikum. Salam. Good night, doktor. Good night.